Hai Ampa, duk buat menatang apa tu? Malam kemarin tu, kawan Oda telefon dia tanya Oda boleh tak mau kalau kata teringin nak buat masak merah ikan, nak bubur ikan siakap ke ikan pari ke boleh tak? Pasal apa yang tak boleh pula kita ha, nak mengedara siapa nak boleh kata apa? So macam biasa lah nak Ampa mula-mula sekali kita panaskan minyak, tomel kita punya, daun pandan, kulit kayu manis, bunga lawang dan juga buah pelaga. Tempat bahan tomel kita tu dah wangi sayang, kita lempak pula bahan-bahan yang dah kita blend ha, bawang putih, bawang besar, halia dan juga serai. Lepas tu kita lempak pula masuk pika dalam tu kita punya cabai kering ha, kita dah blend ha, sayang ni cabai kering saja. Tak ada campur apa, cabai saja dengan ayak ni. So lepas hampa dah masukkan cabai tu, kita masukkan pula kita punya sos cili. Ni sayang-sayang udah semua, hampa masak apa weh? PKP-PKP ni kan pakat duduk di rumah semua, pada nak mengedara saja. Sasak anak suruh masak, sasak abah dia pula. Ui, bukanlah kata mental mak tu tak kuat, kau boleh jadi kelayu kerja nak mengedara tak berhenti saat ni. Tapi udah ni macam biasa lah, anak-anak pun besar habis pidah, mereka tak lorak sangat sasak nak mengedara, sasak nak mengedara kan. So sayang-sayang udah semua, lepas kuah kita dah mula nampak buah lagu tu punya gaya ke, kita tuang masuk pika dalam belanga tu kita punya santan. Ui, sedap loh. Hampa yang mana tak pernah try lagi buat masak merah ikan ni kan, hampa try loh, sedap weh. Hampa semua kesihatan macam mana sayang-sayang odoh semua? Bagus ke, elok ke? Odoh ni duk sesemua bahan 2 hari dah. Itu dia lagu ni sayang, hari Khamis tu aku penat sangat-sangat bahan. Habis-habis mandi tu dalam pukul 9 lebih tu lena tu oi. Lena pula tak tutup aircon bahan sampai ke pagi duk pakai aircon. Bangkit-bangkit pagi esok tu hang tengok beringui tu weh hidung-hidung ni. Odoh memang sensitif sikit, aku kalau dengar benda-benda berdebu ke ataupun sejuk yang terlampau sejuk ni pun memang tak selesa. Dia jadi alahan lagu mana tak tahu daripada dulu ki. So sayang-sayang udah semua, udah perasakan teri kuah kita, udah pakai lebih kurang 1 camca lebih sikit garam, 3 camca serbuk perasa dan lebih kurang 6 camca gula. Nah sayang, mau kalau kata hampa nak kurangkan jumlah gula tu pun boleh, tak ada masalah apa. No pula hampa tahu dah malam tu abang Ibrahim hampa dia tengok TV, hampa tahu dah lena depan TV kat ruang tamu tu tak ada masuk tidur dalam bilik ni. Kalau kata dok ke, selalunya dia nak masuk tidur kan dalam pukul 1 ke 2 ke, dia masuklah dalam bilik tu, dia tutup aircon kan, dia tahu dah aku dah gedi-gedi sejuk dah masa tu. So sayang-sayang udah semua, udah masukkan kita punya ikan siakap yang kita dah kelak-kelak cantik, yang kita dah goreng elok tu nah. Tapi sayang, mau kalau kata hampa tak mau pakai ikan siakap, nak tukar pakai ikan lain pun tak ada masalah apa. Terpulang punya pasal mampoi pi. Last kali sayang, kita nak bagi aroma dia naik sikit, bangkit sikit dia punya bau tu, kita lempak masuk pi dalam tu kita punya daun kunyit dan kita punya bawang besar yang kita dah potong bulat-bulat lawa-lawa lagu tu buat hiasan lah. Kata tak mau bubuh pun tak apa. Udah dok terfikir lah daripada tadi seorang-seorang ni dah kita alang-alang dok buat masak merah dah kan, kita buat nasi tomato sama baru sedap sikit nak makan nasi. So sayang, untuk nasi tomato ni mula-mula sekali kita panaskan minyak, kita tomel kita punya serai, daun pandan, kulit kayu manis, bunga lawang, buah pelaga dan juga plantain. Ui, mau kalau kata nak buat nasi tomato ni, tomel pi dengan plantain dengan biji blend, mau kalau kata ada lagi sedap bahan. Dia punya aroma bau tu mengembok-ngembok satu dapur ni. Hang tengok orang makan garanti rindu lah kira. So sayang-sayang udah semua, lepas kita punya bahan tomel tu dah masuk cantik elok semua, hampa kacau-kacau dia sampai plantain cayak nah sayang. Lepas saja hampa nampak plantain tu dah mula cayak, kita lempak tori bawang putih, bawang besar dan juga halia yang kita dah blend nah sayang. So lepas bahan-bahan blend tu dah cantik dah wangi tu, hampa lempak masuk pi dalam tu pula kita punya tomato puri. Inilah yang nak buat jadi sedap nasi tomato kita. Mai nama nasi tomato pun mai dekat dia lah, tomato puri tu. So sayang-sayang udah semua, lepas dah masuk tomato puri tu, kita lempak pula masuk pi dalam tu kita punya susu cahaya. Tenang saja kan nak buat nasi tomato. Lepas tu sayang, kita boleh tori masukkan beras yang kita dah basuh dah sayang. Untuk ayak ni sukatan dia macam biasa yang selalu udah ajak nah, banyak mana beras banyak tu juga ayak tau, tak termasuk lah dengan hampa punya santan apa bala semua tu. Kau ingat nah, tak payah lah nak tuang santan dekat dalam ayak nak sukat dia. Tak payah, tak payah. Udah tak buat lagu tu, udah buat macam biasa saja nah. So sayang, lepas tu kita boleh tori perasakan nasi kita sayang. Udah masukkan lebih kurang 2 camca garam dan lebih kurang 3 camca serbuk perasa. So sayang, lepas ni hampa kena dengar elok nah, dengar elok-elok. Selepas saja hampa dah perasakan nasi hampa tu, hampa kacau-kacau ayak dia tu, lepas tu hampa tutup tudung periuk tu tau. 15 minit lepas tu baru kita mai tengok nasi kita. Ha tu dia lagu tu, lepas 15 minit kita tinggal, kita bagi dia kering sikit dia punya ayak tu, kita mai tengok periuk ni dalam masa 15 minit nah sayang. So lepas hampa dah kacau-kacau lagu tu sayang, hampa kacau cantik-cantik lagu tu, tutup lagi sekali kita punya tudung periuk ni 15 minit lagi sagi hampa mai tengok pula nah. Sementara tu tersalah duk nganggur tang tu pilah lipat kain kau, sidai kain kau, 15 minit sagi apa mai lah. Lepas 15 minit sayang, nasi kita dah mula kering, dah mula cantik, kita boleh taruh gembok nasi kita nah sayang, gembok. Mau kalau kata hampa ikut cara order step by step elok-elok kan, memang cantik lah kejadian nasi hampa, tak ada nak jadi keras kau, lembek kau, memang dok lah. So lepas hampa dah gembok-gembok tu, hampa tutup tudung dia, 15 minit lagi dah boleh korek makan tu lah, dengan apa lagi tu. Hampa tengok siap masak merah ikan siakap order sayang, sedapnya kena pula dengan nasi tomato. Sedap-sedap sedapnya. Tapi sayang ingat nah sayang, nak udah nak pesan dekat hampa, makan makan juga,
musim-musim PKP ni kan mengedara sampai tak ingat orang ni sedia-sedia pula tu. Pakat-pakat lah mai dapatkan Club Nah Lalih yang kotak kala merah ni sayang. Nama dia Green Coffee Club Nah tau. Dan dia ni produk kuatkan badan paling viral satu Malaysia ni. Kotak kala merah ni sayang. Nama dia Green Coffee. Kita minum dia pagi-pagi tau sebelum sarapan pagi. Dia boleh kurangkan selera makan, bagi tenaga sepanjang hari, kenyangkan sepanjang hari, bakar lemak dari dalam, buang air lebihan dalam badan, lancarkan merah kencing, merah berak. Dia boleh lancarkan pengaliran darah, lambatkan proses penuaan, bantu kesihatan otak, kulit, mata, bantu turunkan tekanan darah tinggi dan juga bantu masalah period yang tak teratur. Oh dah, memang syurga sangat-sangat dekat hampa pagi-pagi sebelum hampa nak mulakan hari hampa tu, hampa minum dulu Green Coffee Club Nah ni sayang. Apabila malam pula mai kan, hampa nak masuk tidur berkapuk dengan laki hampa tu, minum pula kita punya jus lalih yang kotak kala hijau ni. Jus lalih ni bagus sayang. Oi, dia boleh atasi masalah sembelit, kawal parah gula dalam darah, kurikan badan, kurangkan kolesterol. Dan lagi sayang, dia boleh cegah sindrom iritasi usus tau. Dia bagi rasa selesa saja dekat perut kita ni. Selama mai ni sayang, kita mengedara segala mak nenek kan, semua benda lalu dekat usus perut kita. Minyak-minyak ketegak, lemak-lemak jahat, semua ada dok terimpun kat itu, betul tak? Pasal itulah mau kalau kata hampa yang mana nak kurikan badan tu, patut-patut lah mai dapatkan Club Nah Lalih. Dia boleh hakih buang semua lemak-lemak ketegak, minyak-minyak jahat dalam perut hampa tu. Mau kalau kata dok ke, bila usus perut kita ni kotor sayang, kuih itulah badan kita kuih tembun, badan kita kuih gemuk, badan kita kuih gedempon. Pemula dia senang, nak kurikan badan dapatkan Club Nah Lalih, nak kurikan badan dapatkan Club Nah Lalih, mudah sangat-sangat. Pula tu sayang, satu set Club Nah Lalih ni untuk 30 hari makan rega dia cuma RM166 saja. Free shaker pula tu. Nak beli kat mana Club Nah Lalih ni? Bagi hampa yang mana berminat dengan Club Nah Lalih tu, boleh tengok dekat ruangan komen.